Yang dihormati panel Hakim dan guru-guru sekalian Kami mewakili sekolah menengah Vokasional Puan Dixon Dalam pertandingan PBL peringkat daerah Puan Dixon tahun 2011 Tajuk PBL yang ini kami bentangkan ialah Sains dan Teknologi Asas Pemodelan Negara Ini berkaitan dengan subtopik peningkatan tamadun Dalam mata, mata pelajaran sejarah tingkatan 4 Wakil-wakil yang menemani saya pada hari ini Muhammad Ashraf Afiq bin Adnan, Syahirah binti Muhammad Ishaq, Siti Sarah binti Basri dan Muhammad Rizal bin Samudin. Saya ialah Nur Hamizah binti Shaharuni. Kita mulakan pembentangan kita dengan pengenalan mengenai sains dan teknologi. Sains ialah suatu proses pengumpulan ilmu atau maklumat dan penyusunannya. Tugataan sains datang daripada bahasa latin, sinetia, yang bermaksud mendapatkan ilmu atau maklumat Manakala teknologi pula boleh ditakrifkan sebagai aplikasi pengetahuan sains yang memberi manfaat dan penyelesaian terhadap masalah yang dihadapi manusia dalam kehidupan seharian. Terdapat beberapa langkah kerja yang telah kami raka bagi menyiapkan pembentangan ini. Kami telah memulakan gerak kerja kami pada awal bulan Ogos. Pada minggu pertama, kami telah mengadakan perjumpaan dengan guru-guru penasihat buat pertama kalinya dalam perjumpaan ini juga kami telah memahadikan tugas secara sama rata. Seterusnya pada minggu kedua, kami telah menjalankan kerja-kerja mencari maklumat. Sepanjang minggu kami telah bekerja keras untuk mendapatkan maklumat yang lengkap dan terbaik. Pada minggu ketiga pula, kami telah duduk berbincang bersama-sama guru-guru penasihat untuk membuat bahan pameran dan slideshow. Kami juga telah berlatih untuk membentangkan hasil kajian kami ini. Akhirnya pada minggu keempat kami telah pun selesai membuat bahan pameran dan kami sedia untuk membuat pementasan. Seterusnya terdapat beberapa kaedah yang telah kami jalankan bagi mendapatkan bahan-bahan penting. Antaranya ialah kami melayari internet, mencari informasi berdasarkan buku-buku ilmiah serta akhbar-akhbar tempatan dan majalah. Berikut ialah rancangan pembelajaran sejarah tingkatan Tajuk pelajaran yang telah kami pilih ialah Aspek Peningkatan Tamadun dalam bidang Sains dan Teknologi. Tajuk ini terkandung dalam bab 2 Peningkatan Tamadun Mata Pelajaran Sejarah Tempatan 4. Soalan kurikulum dalam tajuk ini terbahagi kepada tiga kumpulan soalan iaitu soalan penting, soalan unik dan soalan kandungan yang mana akan dirungkaikan oleh rakan-rakan saya nanti. Para penonton, objektif pembelajaran dalam tajuk ini terbahagi kepada tiga aras iaitu dalam aras pertama kami akan menyatakan empat aspek peningkatan tamadun Yunani, Rom, India dan Cina. Kami juga akan menyenaraikan tokoh-tokoh tamadun Yunani dan Rom yang memberi sumbangan dalam bidang sains dan teknologi. Seterusnya dalam aras dua kami akan mengklasifikasikan sumbangan setiap tamadun dalam bidang sains dan teknologi dan membandingkan sumbangan tamadun India dan China dalam bidang ini. Dalam arah sintai, kami akan membandingkan pencapaian dalam bidang sains dan teknologi antara tamadun Yunani dengan Malaysia masa kini. Kesimpulannya, para hakim dan juga audiens semua, tujuan projek ini adalah untuk memberi kesedaran kepada para pelajar agar sedar perihal pentingnya perkembangan ilmu sains dan teknologi dalam zaman tamadun awal dunia. Walaupun. Kami juga berharap pembentangan ini nanti akan memberi ingatan kepada para pelajar agar tahu akan kesan ketiadaan ilmu sains dan teknologi dalam sesebuah negara. Pupusnya sesebuah tamadun kerana kurang di rakyat. Inilah yang akan cuba kami bentangkan nanti. Seterusnya, akhir sekali untuk memberi pengetahuan kepada para pelajar tentang bidang-bidang utama dalam sains dan teknologi yang terdapat dalam tamadun Yunani, Rom, India dan China. Baiklah, sekian sahaja pembentangan daripada saya. Saya serahkan pembentangan ini kepada Ashraf Afiq untuk perbincangan selanjutnya. Terima kasih, Amida. Baiklah, sekarang saya akan membentangkan skop <coughs> tajuk. Dalam bentangan ini, tajuknya ialah Sains dan Teknologi Asas Peningkatan Tamadun. Dalam topik ini, terdapat beberapa tamadun yang menarik untuk kita bincangkan seperti tamadun Yunani, Rom, India dan China. Kesemua tamadun ini mempunyai peningkatan dalam bidang sains dan teknologi. Itu mulakan dengan tamadun Yunani. Di sini terdapat peta tamadun Yunani. Ahli matematik Yunani yang terkenal ialah Thales. Beliau merupakan seorang fisik yang mengawal sejarah masa barat pada abad ke-6 sebelum masih. Beliau juga terus dikenali sebagai salah seorang dari tujuh orang bijaksana. Beliau dikenali sebagai ahli matematik, astronomi dan politik. Jika kalian ingin tahu, itulah gambar Thales dan geometri yang beliau telah hasilkan. Seterusnya ialah Pythagoras. Beliau juga merupakan seorang ahli matematik ini yang terkenal sehingga beliau telah digelar bapu bilangan. Beliau telah memberikan semangat yang penting dalam fesafah keagamaan pada abad ke-6 sebelum masih. Peninggalan Pythagoras yang terkenal ialah Tyre of Pythagoras. Jika ingin tahu, teorem Pythagoras ini masih digunakan dalam sukata mata pelajaran matematik di sekolah-sekolah banyak -sekolah sehingga kali ini. Ini merupakan gambar Pythagoras dan hasil karya. Ahli perubatan yang ini pula ialah Hippocrates. Ia, beliau lebih dikenali sebagai bapa kedoktoran. Beliau telah belajar dari kedoktoran dari sekolah kedoktoran Kos yang kini berada di Turki. Beliau merupakan salah seorang murid dari Hidrodakus dia karyanya dikenali sebagai corpus hypocritical. Jika kita tahu itu yang di bawah itu ialah corpus corpus hypocritical. ialah ahli fizik Yunani iaitu Archimedes. Beliau telah belajar di kota Alexandria Mesir. Beliau merupakan seorang ahli matematik, astronomi, fizik dan fizik. Beliau telah dibunuh oleh seorang prajurit Rom. Ini merupakan gambar Archimedes dan hasil fizik yang beliau telah Akhir sekali ialah ahli astronomi nadi iaitu Ptolemy atau lebih dikenali sebagai Ptolemy. Beliau merupakan seorang ahli geografi, astronomi dan astrologi Beliau telah mengalami beberapa risa risalah imiasi dan tiga di antaranya telah memainkan peranan yang penting dalam iman Islam dan Eropah Kita balik ke taman dulu, di sini terdapat Empire Room terdapat seorang ahli matematik Rom yang amat terkenal iaitu Boethius. di sini ialah gambar Boethius dan contoh matematik yang telah dihasilkan beliau Boethius nama sebenarnya ialah Anikas Malias Sebanias Boethius yang dilahirkan di kota Rom beliau dituduh sebagai pengkhianat dan dibuang ke tempat pasingan beliau dihukum mati pada tahun 525 Masih karyanya yang terkenal berjudul tentang penghibur dari Falsafah Tambahan seterusnya ialah tamadun di India. Ini merupakan peta tamadun India. Ilmu Matematik India telah muncul di Asia Selatan semenjak tahun silam. Tempoh Matematik India berkembang sekitar tahun 400 M.C. sehingga 1200 M.C. Sejalan-sejalan Matematik India seperti Arya Habta, Rahman Gupta dan Rajkara II sumbangan tak awal tak ada pun kajian sistem nombor desimal sifar, nombor negatif, aritmetik dan algebra telah dibuat oleh sejana-sejana wiku Astronomi India berkait rapat dengan agama iaitu kitab Rigveda kitab Rigveda merupakan kitab yang amat penting dalam agama Hindu tulisan pertama kitab Rigveda telah menyentuh real astronomi dan kitab Rigveda juga ada membuat spekulasi tentang penciptaan alam semesta ini merupakan gambar-gambar kitab Rigveda dia iaitu yoga yoga berarti penyatuan yang bermakna penyatuan dengan alam atau penyatuan dengan sampai kita salah satu dari enam ajaran falsafah Hindu ia digunakan sebagai salah satu perubatan alternatif yoga juga telah diperkenalkan dan dipraktikkan selama lebih dari 5000 tahun ini merupakan langkah-langkah yoga Tamadun Zahid ialah Tamadun Cina Di sini terdapat peta Tamadun Cina Tabanoji China amat terkenal dengan teknologi pembuatan kertas Yang di bawah ini ialah Cara-cara membuat kertas menggunakan bambu pada zaman dahulu Saya telah menemukan kertas dari bahan bambu Yang mudah dapati di Santiago China pada tahun 101 Masih Teknologi ini telah menyebar di Jepun dan Korea Pada awalnya, cara pembuatan kertas merupakan hal yang sangat rahsia Telah tercatat dalam peradaban China Yang menyumbangkan kertas bagi dunia Seterusnya ialah perubatan tabur Cina Di daerah barat Perubatan tabur Cina merupakan Yin dan Yang Di daerah barat Yin dan Yang disebut Yin dan Yang Yin bermaksud kuasa pasif Dan Yang bermaksud kuasa aktif Ia digunakan untuk mendeskripsikan sifat kekuatan yang saling berhubung dan perlawanan Ia didasarkan pada asalnya banyak jawab ilmu pengetahuan klasik dan filosofi Cina Ia juga dapat pada umat perkhidmatan Cina Dan menjadi prinsip dari seni bela diri Cina Baiklah seterusnya saya Akan meneruskan dengan pertanyaan beliau Silakan Terima kasih Ashraf Sekarang saya akan Tentangkan soalan unit Dan mana kata Sarah pula akan menjawab Soalan-soalan kekuritan Soalan pertama Apakah kepentingan bidang san Dan teknologi bagi sesuatu negara bidang sains dan teknologi dapat membentuk hasil, dapat membentuk satu ekonomi yang cekap. Bidang sains dan teknologi juga penting memberi hasil kepada ekonomi negara apabila apabila usaha-usaha pendidikannya dapat menaikkan lagi taraf negara. Selain itu, bidang sains dan teknologi juga mem dapat membaiki kedudukan fizikal, kesihatan rakyat dan melindungi kedaulatan negara. Ada kajian mengatakan bahawa bila teknologi ini dapat memudahkan para petani menghasilkan hasil tanaman yang lebih bagus. Dengan menggunakan digital mesin dan mengeluarkan digital mesin dapat mengeluarkan hasil tanaman yang berlipat kali ganda. Selain itu, pelbagai ciptaan yang canggih dapat diperkenalkan untuk digunakan dan dijual kepada negara lain. Audiens yang dihormati, tahukah anda apakah bidang-bidang dalam sains dan teknologi yang berkembang dalam tamadun Yunani, Rom, India dan China? Dalam tamadun Yunani, Thales mengembangkan ilmu geometri Mesir purba. Pythagoras pula memperkenalkan teorem Pythagoras dan mengembangkan ilmu geometri Mesir purba dan Babylon. Hegemonis Hippocrates dikenali sebagai bapa perubatan. Archimedes pula dikenali sebagai ahli matematik dan fizik. Sistem nombor telah diperkenalkan beliau iaitu Herodonic dan Ionic. Berani pula kepada tamadun Rom. Biotus, ahli matematik Rom mengaitkan matematik dengan muzik, geometri dan astronomi. Berikutnya, tamadun India Astronomi India dipetik dari Rig Veda. Ahli matematik India mengetahui konsep geometri dan memperkenalkan sistem angka iaitu angka karasti dan angka brahmi. Kehidupan masyarakatnya dapat Kehidupan masyarakatnya dalam ilmu fisika dapat dilihat dalam pengamalan yoga. Tambahan terakhir Tambahan kecil. China menganggap astronomi sebagai ilmu sains negara. Ilmu perubatan Cina berkaitan dengan konsep keseimbangan iaitu yang, yang kuasa aktif dan yang kuasa pasif. China juga mewariskan teknologi pembuatan kertas dan tembikar. Soalan terakhir ialah soalan terakhir ialah Pihak manakah yang bertanggungjawab untuk memastikan pelajar-pelajar minat mencuburi bidang sains dan teknologi ini? Sebenarnya, tidak semestinya pihak sekolah sahaja yang dipertanggungjawabkan untuk mendidik anak bahasa agar berbakti kepada negara. Antara pihak lain yang dipertanggungjawabkan ialah Pusat Sains Negara sebagai Pusat Ban, Pusat Pameran Barangan Sains dan Teknologi di Malaysia Bidang masa pula sebagai perantaraan rakyat dan kementerian untuk mengembangkan lagi ilmu sains dan teknologi ini. Sebagai ibu bapa, haruslah memberi dorongan dan bimbingan kepada para pelajar supaya mencukuri bidang ini. Pendedahan ini haruslah bermula daripada rumah, manakala pihak sekolah mempunyai banyak cara untuk menarik minat para pelajar meminati bidang ini seperti yang ditekankan di sekolah ini iaitu teknologi teras kemajuan. Di samping itu, agensi-agensi swasta mempunyai tanggungjawab yang tersendiri dalam menarik minat para pelajar meminati bidang sains dan teknologi ini. Seperti pemberian netbook kepada para pelajar, membuka lagi ruang kepada para pelajar mendalami bidang sains dan teknologi ini. Pihak kerajaan pula banyak menawarkan pusat pengajian tinggi yang berteraskan sains dan teknologi seperti Universiti University Universiti South Malaysia, Universiti Teknologi Mara, Universiti Putra Malaysia. Sekian sahaja pembentangan saya. Saya jemput Siti Sarah. Terima kasih kepada Syaira. Kini saya selesai untuk bentangkan soalan kandungan iaitu Bagaimanakah Cara bagi hukum pelajar untuk minat bidana Bidang sains dan teknologi Hasil kajian kami mendapati bahawa Bidang sains dan teknologi dapat melekam pelajar sertifik Melalui pamer kreatif dan berhubungan Serta perasaan semangat ingin tahu dalam sains Contohnya, pusat kata sains DKSCC yang mengadakan pameran mengenai alat-alat teknologi Pendosens juga berharap dapat menggalakkan kerjaan saintis harapan dalam kalangan kanak-kanak yang berdi bidang teknologi. Seterusnya, Gary Bertrandes telah merupakan tempat petang dunia bagi pelukis untuk memfungsi karya seni Malaysia ke luar negara. Selain itu, ia juga menyumbang kepada kesedaran seni Malaysia seiring trend antarabangsa. Kedua-dua pusat ini berpaksa dalam lingkungan pengaruh yang berbeza. Seterusnya, Apakah yang boleh dilakukan untuk memastikan pelajar minat untuk belajar di bidang sains dan teknologi? Penyusunan semula kurikulum merupakan salah satu usaha untuk membuatkan pelajar faham pelajari teknologi. Pelajar juga diberi penekanan dalam aspek-aspek kemarin seperti khusus pengatur caraan komputer. Ia juga menjadarkan kepada pelajar tentang teori bahasa pengaturcaraan caraan dan kehidupan zon. Selain itu, ia juga melengkapkan pelajar dengan pengetahuan dan kemahiran. Akhir sekali, adakah Majulah bidang sains dan teknologi dapat memberikan pelajaran yang sertifik? Ya, kerana penemuan sains iteratif seperti pusat penonton sains mengadakan pameran yang dapat membuka pelajar. Selain itu, membuat daya video kepada pengunjung. Tahukah anda, sekolah ini juga tidak ketinggalan Menyedekat khusus kemahiran Dalam bidang sains dan teknologi Yang buat pelajar dan penyelesaian Untuk maju ke hadapan Selain itu Sekolah ini juga menyedekat kemudahan internet Yang bolehkan pelajar mencari maklumat Tanpa sepadan seperti di pusat akses Maklumat Maklumat Mak, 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 Sekian daripada saya, Siti Sarah Saya serahkan pula kepada Siti Terima kasih kepada Siti Sarah Seterusnya, saya akan menjawab soalan-soalan pertama -soalan Tahukah anda apa yang akan berlaku jika sebuah negara tiada dalam tiada perkembangan dalam bidang sains dan teknologi? Seperti yang kita lihat pada slide tersebut, terdapat enam kesan jika sebuah negara tiada perkembangan dalam bidang sains dan teknologi. Pertamanya, Negara kita akan menjadi mundur. jika sesebuah negara tiada perkembangan dalam bidang sains dan teknologi Ia akan menyekarkan kerja-kerja seharian kita Seterusnya, ia juga akan mengurangkan pendapatan negara Selain itu, pemikiran penduduk negara akan menjadi cetek Jika sesebuah negara tiada perkembangan dalam bidang sains dan teknologi Negara tidak dapat melahirkan penduduk yang dapat membuat sesuatu produk yang baru Selain itu, bidang pendidikan juga tidak dapat dikembangkan jika sebuah negara itu tiada dalam tiada perkembangan dalam bidang sains dan teknologi, guru-guru tiada bahan mengajar seperti komputer, LCD projector, teleskop dan lain-lain lagi. Perhubungan antara tempat satu tempat ke tempat yang lain yang lebih jauh akan menjadi terbatas jika sebuah negara tiada perkembangan dalam bidang teknologi maklumat seperti internet. Akhir sekali, negara muda untuk ditaluk atau dijajah jika sebuah negara terdiri perkembangan bidang teknologi ketenteraan Seperti nuklear, jet, peman, jet perjuangan tanpa pemandu dan lain-lain lagi Dasar kerajaan ini mewujudkan wawasan 2020 Para audiens sekalian, wawasan 2020 merupakan idea Tun Dr. Mahathir Mohamad Perdana pada ketika itu yang bertujuan untuk meningkatkan Malaysia menjadi negara menjadi sebuah negara perindustrian dan negara maju sepenuhnya menjelang tahun 2020. Wawasan 2020 memetikan persoalan keadilan sosial, keadilan kestabilan politik, sistem kerajaan, mutu hidup, nilai sosial dan kerohanian, maruah bangsa serta juga keyakinan. Pendidikan merupakan salah satu wadah yang amat penting dalam sebuah masyarakat. Ini di mana istilah K ekonomi iaitu knowledge based ekonomi yang menjelaskan bagaimana kekayaan dan penciptaan kekayaan dapat dijana dan diwujudkan dengan ilmu. Para hakim yang dihormati sekalian, seterusnya tentang faedah-faedah keekonomi. ekonomi. Pertama, tidak melibatkan sebuah bahan mentah yang banyak. Ekonomi berasaskan pengetahuan hanya melibatkan kepakaran dalam bidang tertentu seperti kaedah, penciptaan dan teknologi. Akibatnya, tiada bahan mentah yang banyak yang digunakan untuk memastikan sesuatu produk kedua, tiada gangguan cuaca dan iklim ketiga, peningkatan kajian dan penyelidikan dan akhir sekali, permintaan yang tinggi ekonomi berasaskan pengetahuan boleh menjadi boleh meningkatkan ekonomi sebuah negara seperti kejayaan mencipta teknologi moden dalam sesuatu bidang selaras dengan itu, Usaha kerajaan ialah untuk membangunkan sistem pendidikan yang bertaraf dunia. Oleh itu, Kementerian Pelajaran ingin melahirkan insan yang bersifat menyeluruh, progresif, bermoral dan beretikat tinggi selain daripada insan yang berpengetahuan serta juga berkemahiran. Justeru, bahagian latihan pendidikan teknik dan operasional telah memiliki peranan yang amat penting dalam pembangunan sosial masyarakat sejajar dengan pembangunan ekonomi negara. BPTV juga bertujuan untuk memberikan latihan kemahiran bagi mewujudkan pekerja yang berkemahiran tinggi. Pada awal sekalian, kini Malaysia mempunyai kira-kira 7,531 3.1 buah sekolah rendah, 1,861 buah sekolah menengah dan 90 buah sekolah teknik dan visual termasuk 3 buah pusat matrikulasi yang baru. Di belakang ini adalah pameran yang dapat kami siapkan dalam masa sebelah ini kami juga telah dibantu oleh rakan-rakan kelas -rakan kami sampai 17 orang untuk menyiapkan bahan-bahan ini seperti kereta tanpa artikel dan mereka juga telah melayari sebanyak 40 buah laman web berkaitan dengan sejarah sains dan teknologi yang menjadi intipati dalam kajian kami ini iaitu yang bertajuk sains dan teknologi asas pemodinan negara dijemput rakan-rakan saya untuk tampil ke depan kami juga telah menyediakan brosur dan brosur ini akan diedarkan oleh Nur Hamiza sebentar lagi. Di dalam brosur ini terdapat beberapa fakta-fakta penting berkaitan sains dan teknologi. Ini di mana teknologi teras kemajuan menjadi moto sekolah kami. Sebelum kami undur, sebelum kami undur diri, saya ingin menyampaikan serangkap pantun. Pergi ke kebun, tanam cili, tanam cili bersama Israel. Kami berharap dapat berjumpa lagi. Ingatlah semua, teknologi telah semajuan. Sekian, terima kasih.